Hok. Ik hok. Pat mok. Ok. Ok. Ku. Pat ni. Ok, asku. Bantne, bjonke. Ikho. Ok. Ku. Ok. Ikho. Ok. Ku. Bantne, asku. Komance. Ok. Ok, bantni. Komok. Ik ho. Komance. Ok. Ku. Matne. Atsak. Komance. Ik ho. Komance. Asku. Ok, matne, I say. Ok, ok. Ashku. Komance. Ik ho. Ok. Asku. Patni. Ok. Komance. Asku. Komance. Ik ho. Ok. Asku. Zhunbei就绪. Ok. Ok. Patni. Ku. Komance. Ok. Ok. Ik ho. Patni. Ku. Komance. Ok. Ok. Ku. Mok. Ok.
komance ikho. Padni ok. Komance ikho. Ok. Komance arse. Oku. Komance ikho. Ok. Komance ikho. Padni. Ikho. Ok. Ku. Komance ikho. Ok. Ku. Ok. Ashak. Ok. Ku. Madne. Ashse. Pan ok. Ok ku. Komance ok. Komance. Ashse. Ok. Komance. Sakunan. Komance. Komance. Ok. Ok. Ikho. Padni. Ok. Komance. Atsak. Ok. Ikho. Matne. Atsak. Komance. Ok. Padni. Ikho. Ok. Atsak. Matne. Aisne. Ok. Ok. Ikho. Ku. Komance. Ikho. Ok. Ku. Madne. Sakone. Komance. Ok. Komance. Sakonan. Ok. Ku. Bizonke. Padni. Ok. Ok. Ikho. Komance. Sakunan. Madne. Komance. Sakunan. Ok. Ku. Ikho. Ok. Sakunan. Padni. Ok. Madne. Sakonan. Ok.
Ok, command. Ik oku, oku. Ik hok. Ok. Ok, ik hok. Pat. Komance. Komance. Ok. Mantne. Ik ho. Mantne, ik ho. Patni. Ok. Komance. Ashku. Ok. Ku. Ok. Komance, unisanke. Komance, unisanke. Ok. Madne. Unisanke. Komance. Ku. Komance. Ok. Mantne. Ok. Komance. Komance. Ashse. Ok. Atsak. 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 Ok, van Iko. Pardon. Ok. Ne, ikho. Komance. Bisonke. Zakonan. Mat Zakonan. Komance, ku, ok. Komance, ok. Ashse. Komance, ok. Ashse. Ok. Ikho. Ok. Zakonan. Ok. Ma.
Komandne. Komandze. I say. Ok. Ikho. Bandne. Komandze. Až se. Bandne. Zakonan. Komandze. Ku. Bandni. Ok. Komandze. Ok. Zakonan. Ok. Zakonan. Ok. Ajse. Ok, ok. Ik ho. Ok. Sakunan. Komandze. Ok. Bandne. Komandze. Bandne. Sakunan. Bandni. Ok. Ku. Ok. Sakunan. Komandze. Zakonan. Komandze. Atsak. Komandze. Ok. Ik ho. Ok. Bandne. Ok. Bandne. Zakonan. Ok, ik ho. Ok, ik ho. Bandne, hunisanke. Ok, atsak, atsak, atsak. Omonchi, ik ho, sakunan. Bandne. Ok, zebe ok. Ok. Bandne. Komandze. Komasakunan. Ok. Komandku. Komandze. Atsak. Bandne. Sakunan.
Komence? Ajsak! Komence? Ikho. Komence? Ajsak. Ajsak. Komence sakunan. Komence? Ok. Ku. Ikho. Ikho. Matne. Komence. Jibyok. Komok. Ku. Ok. Ik. Ik. Ok. Ik. Ok. Ku. Ok. Ikho. Ku. Ok. Ok. Oku ik ho ik ho ku ku ok ik ho ku ok ok ku Fat Omanse ok Madne Ajse Ajsak Ajsak. Ajsak. Patni. Ik. Ok. I say. Komence. Ajsak. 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 Ok. Ok. Pat nik ho. Ok. Ok ik ho. Komence. Ik ho. Ok. Ok ik ho. Komence. Ok. Ok. Fa ik ho. Komok. Ok. Fa ik ho. Ok ku. Komence. Ok. Madne. Ajsa. Fat ni ku. Ok ik ho. Fat mok. Ok. Ok. Komence. Ok. Oku. Komence. Ok. Ok, sakunan. Komence. Ku. Ok, ikho. Komence. Ku.
Ok. Ok. Pardon. Commence. Ikho. Atme ikho. Junke. Batni. Komance. Ok. Komance, sakunan. Komance, madne. Ajsak. Komance. Batni. Ku. Oh, iku. Ok. Batne. Ku. Jebi ok. Ok. Jebi ok. Batni. Ho. Ku. Ok. Batni. Ok. Komance. Ok. Ok. Zebi ok. Bat. Junke. Komance. Asha. Over. Ok. Ok. Komance. Ikho. Zebi ok. Komance. Zebi ok. Ok. Matne. I say. Ok. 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 Matne. Ajsak. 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 Oh, Ajsak. Patni. Junke. Ku. Ok, ik, ok, ik, ok, ok, ik, ok. Zebi ok. Oku. I say. Ok. Ok.
Ah!